Ini pula mengenai perkhidmatan sebuah pusat bersalin yang menggunakan 100% tenaga kerja wanita. Ia bagi memberikan keselesaan kepada pesakit tanpa risau batasan aurat ketika proses melahirkan. Memang menyediakan kakitangan kesemuanya adalah wanita daripada peringkat atasan, daripada pejabat, pekerja doktor, bidan, jururawat, pembantu jururawat, cleaner sehinggalah ke peringkat pembantu ambulans. Jadi kita menyediakan kesemuanya adalah daripada adalah wanita, dan mereka inilah yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam proses ibu-ibu yang bersalin di sini. Usaha ini juga turut membuka lebih banyak peluang pekerjaan kepada golongan wanita.